Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini perkembangan terkini berkaitan dengan kes fitnah Wan Aziza, istri kepada Anwar Ibrahim. Baru-baru ini Malaysia digemparkan dengan penularan video pendek dan juga gambar yang telah pun uh, dikaitkan atau didakwa sebagai Fitnah kepada Wan Aziza, isteri kepada Anwar Ibrahim Ini membuat kepada pelbagai spekulasi dan pelbagai andaian Termasuklah kata mereka ini semua adalah uh, satu teknik untuk mahu menjatuhkan Datu Sri Anwar Ibrahim Ada juga yang mengatakan bahawa mereka telah meng, uh, kehabisan modal untuk menjatuhkan Datu Sri Anwar Ibrahim oleh sebab itu mereka mula menyerang istri Datu Sri Anwar Ibrahim pula. Namun demikian, ini pengakuan daripada pihak polis berkaitan kes siasatan Wan Aziza Wan Ismail di fitnah itu. Kata seorang pegawai polis, tiada salah guna kuasa dalam siasatan kes fitnah Wan Aziza. Tiada penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan dalam siasatan berkaitan kenyataan berbaur fitnah terhadap isteri Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Iziza Wan Ismail, tegas polis diraja Malaysia PDRM. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata, siasatan dijalankan secara profesional berlandaskan prosedur yang ditetapkan undang-undang. Kertas siasatan telah dirujuk ke Pejabat Peguam Negara selari dengan peruntukan perkara 145 dalam kurun 3 Perlembangan Persekutuan dan masih di peringkat kajian katanya dalam kenyataan hari ini. Beliau berkata pihaknya turut menyangkal dakwaan pihak tertentu berhubung isu kegagalan menjawab soalan pegawai penyiasat semasa rakaman percakapan diambil mengikut Seksyen 112 Kanun Tata Cara Jenayah keengganan memberi kerjasama dilihat daripada konteks kegagalan memberi maklumat berhubung capaian kepada data berkomputer sebagaimana peruntukan Seksyen 116B Kanun Tata Cara Jenayah dan Seksyen 249 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Melalui peruntukan ini, pegawai polis yang menjalankan penggeledahan hendaklah diberi capaian kepada data komputer termasuk kata capaian, kod penyulitan, kod penyah sulitan, perisian atau perkakasan yang perlu dan cara lain yang dikehendaki untuk membolehkan pemahaman data berkomputer, kata Muhammad Suhaili lagi. Pada 22 Oktober lalu, PKR Bandar Tun Razak membuat laporan polis terhadap tiga pengguna media sosial yang didakwa memuat naik hantaran berbau fitnah terhadap Dr. Wan Aziza yang juga ahli parlimen Bandar Tun Razak. Susulan itu, penyedia kandungan media sosial terbabit yang dikenali sebagai Ratu Naga memberi keterangan kepada polis Kamis lepas berhubung hantaran berkenaan. Kata beliau, kata Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein, dilaporkan berkata Ratu Naga tidak menjawab 33 soalan yang ditanya dan polis merampas sebuah telefon bimbit dan kad SIM. Saudara-saudara sekalian, ini amat mendukacitakan pihak uh, netizen dan juga mengejutkan kita. Bagaimana Ratu Naga tidak menjawab 33 soalan yang ditanya oleh polis tersebut? Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya Kita jaga sama-sama Cintai Malaysia ku Kita jumpa lagi Bye bye Selamat petang Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Isu kali ini Memang luar biasa Membabitkan Anak Bekas Menteri Kementerian Dalam Negeri Iaitu Hamzah Zainuddin Apabila hari ini Peguam negara Telah menolak Representasi kes minyak masak melibatkan anak Am Hamzah Zainuddin. Representasi dikemukakan Peguam Muhammad Faisal Hamzah ditolak melibatkan sembilan pertuduhan mengemukakan dokumen palsu dan memiliki minyak masak lebih had. Jabatan Peguam Negara menolak permohonan representasi dikemukakan Peguam mewakili anak bekas menteri Muhammad Faisal Hamzah 39 tahun terhadap sembilan pertuduhan mengemukakan dokumen palsu dan memiliki barang kawalan minyak masak melebihi had tahun lalu. Perkara itu dimaklumkan Timbalan Pendakwa Raya Kementerian Perdagangan Dalam Negeri KPDN Nur Alimah Muhammad Sanusi di hadapan Hakim Mazni Nawi pada prosiding di Mahkamah Sesyen Seremban. Faizal adalah anak kepada bekas menteri dalam negeri Hamzah Zainuddin yang ketika ini adalah ketua pembangkang pihak pendakwaan juga memaklumkan belum menerima sebarang permohonan representasi daripada wakil seorang lagi orang kanas saman OKS iaitu Azizul Abdul Halim 55 tahun pada tarikh lalu prosiding pihak peguam bela Azizul ada menyatakan akan hantar representasi tetapi sehingga kini belum dihantar. Bagi representasi dihantar peguam Faisal ditolak. Mohon ditetapkan tarikh bicara kes ini katanya menurut harian Metro. Terdahulu peguam Nasuha Badruldin dan Indran Kumara Guru yang mewakili Faisal berkata Pihaknya menghantar permohonan representasi pada 28 Jun lalu. Peguam Hasnan Hamzah mewakili Azizul memberitahu, mahkamah pihaknya belum menghantar permohonan representasi. Namun bagi memudahkan mahkamah, beliau meminta mahkamah menetapkan tarik bicara. Mahkamah kemudian menetapkan perbicaraan pada 5 Jun 2017. 14, 21 dan 28 Ogos 2024 dengan memanggil 15 saksi untuk memberikan keterangan. Proceeding pada 20 September lalu untuk mendengar keputusan representasi dua pengarah syarikat termasuk anak bekas menteri itu tertangguh. Selepas pihak pendakwaan maklumkan hanya menerima representasi daripada Faisal, manakala Azizul belum mengemukakannya. Media pada 5 April lalu melaporkan dua pengarah syarikat termasuk anak bekas menteri dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Seremban atas sembilan pertuduhan mengemukakan dokumen palsu dan memiliki barang kawalan minyak masak melebihi hak dibenarkan. Kedua-dua tertuduh mengaku tidak bersalah. Mengikut pertuduhan, kedua-dua tertuduh sebagai pengarah rimba merpati Senan Berhad sebagai pemegang lesen borong barang kawalan berjadual memberikan maklumat palsu kepada KPDN ketika mengemukakan maklumat dalam borang arahan yang berada dalam simpanan berkaitan barang kawalan di bawah Seksyen 8 Akta Kawalan Berkalan 1961 berhubung dokumen invoice penjualan minyak masak kepada Pasar Segar Din Maju. Kesalahan itu dilakukan pada 5 petang di Pejabat KPDN Seremban 2, 12 Ogos 2022, mereka didakwa mengikut Seksyen 8 dalam kurungan 4 kurungan B Akta Kawalan Bekalan 1961 yang boleh dihukum bawah Seksyen 22 dalam kurungan 2 Akta yang sama. Mereka juga selaku pemegang lesen borong didapati melanggar peraturan 9 dalam kurungan 1 peraturan-peraturan kawalan bekalan 1974 iaitu memiliki barang kawalan berjadual jenis minyak masak melebihi had 50 tan metrik berikutan itu mereka didakwa melakukan kesalahan yang boleh dihukum di bawah section 22 dalam kurungan 1 Akta Kawalan Bekalan 1961 dibaca bersama section 22 dalam kurungan 4 Akta sama dan section 34 Kanun Keseksaan Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu pendedahan paling menarik sekali berkaitan dengan projek-projek yang ada di Malaysia. Hari ini didedahkan oleh seorang menteri, yaitu Kor Ming. Beliau mengatakan bahawa saya warisi 24 projek sakit prima rasa nak pingsan. Apa cerita sampaikan menteri ini iaitu Kolming mengakui rasa nak pingsan. Ini satu pekerjaan yang luar biasa. Bayangkan seorang menteri rasa nak pingsan kerana mewarisi 24 projek. Selama ini mungkin tidak pernah dinyatakan oleh sesiapa termasuk oleh menteri-menteri uh, tentang perkara-perkara seperti ini. Kita bersyukur kerana sejak akhir-akhir ini, ada beberapa pemimpin, ada menteri yang kini berani menampilkan, menunjukkan, menceritakan, mendedahkan, membongkar ada projek-projek yang ada di Malaysia ini yang dalam keadaan sakit. Adakah dengan pendedahan, pembongkaran oleh Korming ini akan menyebabkan lebih ramai lagi orang didakwa kerana salah guna kuasa atau kerana penggunaan uang secara tidak betul. Korming mengatakan bahawa dia nak pingsan gara-gara mewarisi 24 projek sakit Prima. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan hari ini menjelaskan, beliau mewarisi 24 projek sakit yang melibatkan Prima ketika mula bertugas sebagai menteri di kementerian tersebut. Menterinya Ong Korming berkata, tahun ini KPKT berjaya menyelesaikan 17 projek sakit dan tahun depan semua projek sakit itu akan diselesaikan. Menjadi persoalan kita ialah siapakah orang yang sebenarnya bertanggungjawab membuatkan projek-projek ini sakit dan mengapa mereka tidak selesaikannya sebelum ini. Di samping itu ialah adalah wajar orang-orang yang menyebabkan penyakit uh, sakit untuk projek-projek ini sebenarnya disiasat. Kenapa sehingga menjadi sakit projek-projek tersebut. Berucap pada penggulungan rang undang-undang perbekalan 2024 di Dewan Rakyat pada Selasa, beliau turut berkongsikan jumlah projek prima yang ada. Sehingga 15 Oktober tahun 2023 Prima telah membina sebanyak 35454 unit rumah mampu milik manakala 14427 unit dalam pembinaan dan 3765 unit dalam perancangan di seluruh negara. Untuk makluman yang berhormat apabila saya diberikan amanah untuk menjaga KPKT saya telah mewarisi 24 projek sakit Prima sampai saya nak pengsan kata beliau lagi tapi sukacita dimaklumkan hari ini saya bersama pasukan KPKT telah menyelesaikan 17 projek sakit tahun depan semua 24 projek sakit akan diselesaikan dengan rumah siap dibina dan kunci diserahkan kepada pembeli tambah beliau lagi Saudara-saudara sekalian, pendedahan seperti inilah yang kita tunggu-tunggu daripada menteri maupun daripada orang-orang yang berkepentingan. Kita memang terkejut tetapi kita menyukai pendedahan seperti ini. Kita mengharapkan supaya ketelusan akan dapat dibuat dan kalau boleh cari orang yang bertanggungjawab menyebabkan projek ini menjadi sakit dan tenat. Apa pendapat anda sekalian? Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye